Let's go. Hak penting ni. Kau ni jerawat aku ni. Dab dulu tak? Sekali dab je semu tu hilang dah ni. Gana ni? Semu! Semu. Aku beli gone ni semu. Aku beli gone ni. Ya Allah. Ha, Yanzi kosmetik. Si gila weh dia punya kotak semu. Cantik gila. Ha, tu dia. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ni tak haji pakai foundation ni semu. Depan ni. Cuba kita tengok dia full coverage kodok. Tu kita dapat beauty blender sekmu. Okay, cuba. Let's go. Hak penting ni. Kau ni jerawat aku ni. Dab dulu tak? Sekali dab je sekmu tu hilang dah ni. Gana ni? Guys. Nice gila. My God. Sekmu jomit. Sekmu tengok dah. Ya Allah, gila comel. Apa ya? Aku tak aja jumpa foundation comel gini sekmu. Smooth gila, ringnya gila. Oh my God, sekmu. Aduh, ya Allah. Terus hilang weh parut-parut aku sekmu. Oh my God, love gila dengan foundation by Luxe ni. Weh ingin nak mati. Smooth, tak ada nampak crack. Oh my God, rasa macam tak pakai kapur. Serius lah weh.